cara bayaran gaji. Gaji ni tuan-tuan dan puan, dia boleh dibayar dengan 4 cara. Pertama, gaji dibayar secara bulanan. Yang kedua, dibayar secara mingguan. Yang ketiga, dibayar secara harian. Yang keempat, dibayar secara piece rated. Ramai orang keliru, tuan, boleh tak kalau saya bayar gaji ni secara bulanan ni standard lah. Bulanan maksudnya satu bulan, contohnya daripada satu hari bulan, sampai 30 ataupun 31 hari bulan. So, kita bayar gaji dia, tak lebih 7 hari daripada last day, dipanggil sebagai tempoh penggajian. Gaji kalau bayaran bulanan, you lantik dia satu hari bulan sampai 30 ataupun 31. So, tak lewat daripada tak lebih tujuh hari daripada last day kena bayar. Yang kedua, kalau sekiranya you bayar gaji mingguan, maksudnya you bayar ikut minggu pun boleh juga. Cuma guys, dengar ni. Sebenarnya, kalau you bayar ikut minggu ni, dia akan jadi 13 month a year. Sebab kalau you bayar ikut bulan, satu bulan berapa hari? Satu bulan 30-31 hari. Cuma dalam satu bulan ni, biasanya dia bukan genap 4 minggu, betul? 7 kali 4, 28. Biasanya akan ada extra month. Sebab tu kalau anda sewa rumah dekat UK, anda sewa rumah dekat negara-negara ni lah, Australia, dia tak pakai ikut bulan ni. Dia pakai ikut mingguan. Sebab kalau anda bayar ikut bulan, 12 bulan kali dengan 4 minggu, betul? Cuma dapat 48 minggu je. Tapi kalau you bayar ni, 1 bulan, 1 tahun ada berapa minggu? 52 minggu. Maksudnya dekat sini ada excess 4 minggu lagi, nampak? Kemudian kita bayar ikut gaji harian. Kalau gaji dia bulanan, RM 1,500. Kalau seminggu dia kerja 6 hari, 5 hari. Dia boleh kira macam tu. Kalau harian mula, you bagi dengan 26 kadar harian. 1,500 bahagi 26. Ini 5,769. Ini sehari. Satu lagi adalah piece rated. Berdasarkan berapa jumlah yang dihasilkan oleh pekerja tu.